Ya, saya baru je habis syuting filem Wira. So, saya dah tak sabar nak sambut baby. Baby yang kedua pula. Sebelum raya. So, ya, itulah perasaan saya. Kaki, alhamdulillah saya dah boleh berjalan. Saya dah boleh fight pun sebenarnya. Tapi doktor suruh rehat 8 minggu. So, sekarang ni saya dah habis syuting. Masa untuk kita rehat lah. Dah habis lah. Hanis masa first day puasa tu, dia try puasa. So, tetapi baby kurang aktif. So, dia ambil keputusan untuk tidak berpuasa lah sebab macam takut efek apa baby kan. Itu yang saya tahu lah. So Astro tahun ni, saya datang ni sempena dijemput untuk filem Wira. Saya pun tak sabar tengok screening-screening apa yang akan ada untuk tahun ni. Wira tayang insyaAllah tahun ni, saya tak pasti lagi. Bulan berapa, mungkin bulan 9 atau bulan 11, saya tak pasti. Filem Wira ni, di mana yang anda semua tahu yang biasa buat gym, yang biasa workout. Benda yang paling susah lah bila you workout, you diet tetapi you kena fight. So itu benda paling susah bagi saya. Tapi alhamdulillah, filem ni pun dah habis. Sekarang masa untuk saya fokus pada family. Filmation lah filem yang saya suka. Filmation adalah filem yang saya suka. Ya.